Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda masih lagi terus setia bersama kami di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM FM, pilihan utama anda. Kita bertemu lagi untuk meneruskan pertemuan kita pada kali ini dalam rancangan Islam Itu Indah. Alhamdulillah sekali lagi dapat kita dipertemukan bersama di studio waktu ini Ustaz Fahrul Makjoy yang telah pun bersama-sama kita. Kita ucapkan selamat datang dan Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz sudi lagi Sama-sama. bersama-sama kita. Dan sebagaimana kita janjikan juga pada minggu lalu, kita ingin teruskan kembali kesinambungan bahagian yang kedua pula pada kali ini dengan tajuk kita bawakan pada minggu lalu, iaitu janji kepada ilahi dan diri. Jadi kita akan alu-alukan juga untuk anda sebentar lagi ingin bertanyakan secara langsung kepada kami bersama dengan Ustaz. InsyaAllah boleh terus di talian 03-6205-1500 ataupun juga anda boleh SMS-kan ke 39111 dan juga anda boleh juga tinggalkan soalan anda di Facebook IKIM FM pada ketika ini. Baik, kita akan mulakan dahulu untuk kita membawakan mukadimah bagi tajuk yang kita bawakan untuk siri kedua, janji kepada ilahi dan diri. Kita persilakan Ustaz untuk mulakannya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrahli sadri wa sirri amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Yang dihormati lagi dikasihi Ustaz Irwan, seterusnya kepada para pendengar Radio IKIM yang dihormati dan diraikan. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin limpah kurnianya, hidayah dan taufiknya, kita terus direzekikan oleh Allah dengan mendapat ilmu. Banyak ilmu yang kita dapat, bukan saja melalui surau-surau, masjid-masjid. Begitu juga apabila kita membuka televisyen dan juga kita membuka radio, berbagai saluran, berbagai rangkaian yang telah memaparkan banyak ilmu-ilmu Islam. Itu kita harus syukuri. Namun satu soal yang lebih penting, apakah kita mendapat manfaat daripada lambakan ataupun limpahan ilmu yang kita dapat itu? Apakah kita sudah mendapat manfaat, kita mendapat kebaikan daripada ilmu itu? Dan untuk itu marilah sedikit kita buat muhasabah tanda orang yang mendapat manfaat daripada ilmu. Salah satu dalam banyak tandanya ialah orang itu makin jelas dan makin kenal aib dirinya sendiri. Apabila seorang itu dia kenal aib dirinya, kemudian dia jelas tentang aib dirinya, maka itu tandanya dia sudah mendapat manfaat daripada ilmu. Dan apakah tanda seorang itu sudah kenal aib dirinya? Ia kurang bercerita, dia kurang melihat, dia kurang membicarakan tentang aib orang lain. Jadi sekiranya makin banyak ilmu yang kita dapat, tetapi semakin orang kata galak ataupun semakin banyak kita menceritakan tentang aib orang lain, bukan aib diri kita, artinya kita hanya mendapat ilmu tetapi kita tidak mendapat manfaat daripada ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bukan saja bukakan kepada kita untuk peluang untuk mendapat ilmu, tetapi lebih-lebih lagi kita minta Allah bukakan hati kita untuk mendapat manfaat daripada ilmu. Baiklah, pada pagi ini kita akan bercakap, menyambung atau berkongsi tentang tajuk pada minggu yang lalu, iaitu tentang janji kita kepada ilahi dan janji kita kepada diri. Dan insya-Allah pada pertemuan kita ini saya ingin fokus kepada bagaimana menepati janji terhadap diri kita sendiri. Baik, orang yang paling kita hormati dalam hidup ialah diri kita sendiri. Sebab itu kita jangan marah kalau orang lain tidak menghormati kita sekiranya kita sendiri tidak menghormati diri kita sendiri. Dan cara kita menghormati diri kita sendiri ialah dengan kita berjanji, menepati janji terhadap diri kita sendiri. Subhanallah, sudah telah dinukilkan, telah dibuat kajian bahawa orang yang berjaya dalam hidup ni adalah orang yang ada harga diri yang tinggi. Salah satu tanda orang yang punya harga diri yang tinggi ialah dia menghormati dirinya sendiri, dan cara orang untuk menghormati dirinya sendiri ialah dengan menepati janjinya terhadap dirinya sendiri.
Sebab itu kalau kita lihat pada minggu yang lalu saya sudah membuat satu analogi, bagaimana kalau seseorang yang berjanji pada kita berulang-ulang kali dalam janjinya itu tidak menepati. Sekali dia berjanji tidak tepati, kedua dia berjanji tidak juga tepati, ketiga juga tidak ditepati. Maka apa implikasinya? Implikasinya kita tidak akan mempercayainya lagi. Begitu juga kita sering berjanji pada diri kita sendiri. Kita berjanji untuk contoh menepati untuk solat 5 waktu tepat pada waktunya. Kita telah berjanji untuk untuk melihat dan membaca Al-Quran setiap hari. Contoh, kita telah berjanji untuk tidak mengumpat. Kita sudah berjanji pada diri kita untuk tidak ada hasad dalam diri kita. Maka janji-janji itu termasuk dalam orang kata self-talk ataupun percakapan diri kita terhadap diri kita sendiri. Ahli-ahli psikologi mengatakan bahawa Ustaz Irwan, kita dalam satu hari kita lebih banyak bercakap kepada diri kita sendiri berbanding kita bercakap dengan orang lain. Itu yang dikatakan suara hati. Apabila kita bercakap pada diri kita, termasuklah itu dalam cakap kita terhadap diri kita sendiri ialah termasuk janji-janji kita terhadap diri kita sendiri. Bayangkan kalau kita sering tidak menepati ataupun kita mungkiri janji kita terhadap diri kita sendiri, kita akan hilang kepercayaan. Kita akan hilang harga diri kita sendiri terhadap diri kita sendiri. Sebab itu selalu kita berpesan, jangan bimbang kalau orang tidak menghargai kita, tetapi bimbanglah kalau kita benar-benar sudah tidak berharga lagi. Jadi artinya kita sering kena menepati janji terhadap diri kita sendiri. Kenapa penting untuk kita menepati janji terhadap diri kita sendiri? Sekiranya kita mungkiri janji terhadap diri kita sendiri, pertama kita akan hilang semangat. Kita akan hilang semangat dalam hidup. Kita akan menjadi seorang yang murung. Kita menjadi seorang yang hilang keyakinan diri. Kita mudah frust dalam hidup kita. Jadi ini menyebabkan kita tidak ada jiwa yang berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Kita seolah-olah menjadi orang yang sudah hilang semangat. Macam mana yang nak dikatakan? Sudah hilang, dia kata bangkai yang bernyawa. Kita kadang-kadang kita rasa letih, tapi kita tak tahu apa yang kita letihkan. Sebab itu di dalam tulisan-tulisan ahli psikologi mengatakan letih kerana tidak membuat kerja lebih letih daripada letih membuat kerja. Jadi orang yang hilang semangat ni oleh kerana dia tidak menepati janji terhadap diri dia, dia sering merasa letih. Tetapi bukan letih kerana dia buat kerja, tetapi letih kerana dia tidak membuat kerja. Orang ni hilang semangat, dia tidak ada perasaan. Sebab itu selalu dikatakan orang itu sudah mati apabila tidak ada sesuatu yang dia suka, tidak ada sesuatu yang dia benci, dan tidak ada sesuatu yang boleh menggerakkan dirinya di dalam hidupnya. Tidak ada apa yang nak diperjuangkan. Jadi ini tanda seorang tu dah mati, Ustaz Irwan. Dia tidak ada apa yang boleh menduka citakan dia, tidak apa ada yang boleh menyukakan dia, dan tidak ada sesuatu yang diperjuangkan dalam hidupnya. Orang ini seolah-olah dah mati. Bagaimana saya nak gambarkan, kalau kita berkesempatan kita lihat dalam filem Haji Backpacker, kita akan lihat seorang lelaki yang sudah kematian ibunya, kemudian bakal isterinya meninggalkannya waktu dia nak bernikah, hari pernikahannya, kemudian ayahnya meninggal. Dia aimless. Maka dia waktu itu dia macam bangkai yang bernyawa, tidak ada harapan lagi. Jadi dia hidup hanya mengikut misalnya kata sampah yang dibawa oleh arus. Inilah orang yang akibatnya apabila dia tidak menunaikan janji terhadap diri sendiri, ia hilang keyakinan, hilang semangat. Ini yang dikatakan ini sangat berbahaya. Akibatnya dia tidak boleh mengawal diri dia lagi. Dia hanya dicorakkan oleh suasana, seperti mana kata dalam peribahasa Melayu apa? Untung sabut timbul, untung batu tenggelam. Dia kata dia tak ada nak guna. Apalagi dia nak kawal orang lain, apalagi dia nak mendidik orang lain, apalagi dia nak memberi kebaikan kepada orang lain. Dah tak ada. Pada diri dia sendiri pun dia tak ada semangat lagi. Inilah akibatnya apabila kita hilang yang keyakinan diri, hilang harga diri akibat tidak menepati janji terhadap diri kita sendiri. Self-esteem kita akan jatuh sejatuh-jatuhnya. Dan waktu itu self-talk, percakapan kita terhadap diri kita sentiasa negatif.
aku tak boleh, aku letih, aku gagal dan sebagainya. Akibatnya bila kita tidak menghormati diri kita sendiri, orang lain pun sudah tidak akan menghormati diri kita sendiri. Sebab tu selalu saya katakan, punca kita tidak dihormati oleh orang lain apabila kita tidak belajar menghormati diri kita sendiri. Sebab tu jangan marah kalau orang lain tidak menghargai kita sekiranya kita gagal menghargai diri kita sendiri. Sebab tu jalan keluarnya ialah bagaimana kita nak bila kita dah berjanji pada diri kita, kita nak buat suatu perkara, kita nak tinggalkan suatu perkara, kita nak capai suatu perkara, pertama ialah jalan keluarnya ialah kita tunaikan dulu janji kita terhadap Allah. Ini saya sudah katakan pada minggu yang lepas, apabila kita selesaikan urusan kita dengan Allah, maka insya-Allah Allah akan bantu kita untuk menyelesaikan urusan kita dengan manusia. Selesaikan dulu urusan akhirat kita, maka Allah akan bantu untuk kita menyelesaikan urusan dunia kita. Jadi first thing first, perkara yang pertama dan utama ialah kita tunaikan janji kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, dan itu akan memberi kekuatan untuk kita menunaikan janji kita terhadap diri kita sendiri. Dan apabila kita menunaikan janji terhadap diri kita sendiri, insya-Allah itulah juga kekuatan untuk kita menunaikan janji terhadap orang lain. Kenapa kita gagal kadang-kadang, Ustaz Irwan, sebelum kita buka untuk kita berbincang dengan para pendengar, kenapa kita gagal menunaikan janji terhadap diri kita sendiri? Kadang-kadang janji itu tidak realistik. Tidak realistik maksudnya kita tidak ukur kepada kemampuan diri kita sendiri. Sebab tu apabila kita nak berjanji, kita nak buat sesuatu, kita dah ada azam sesuatu yang kita nak laksanakan, Ustaz Irwan, ini panduannya. Jangan apa yang kita nak capai itu terlalu tinggi, dan jangan pula dia terlalu rendah. Jangan dia terlalu sukar, jangan pula terlalu mudah. Sebab tu kita realistik. Contoh, kalaulah pendapatan kita misal kata setakat ini katalah 2,000, kita nak menambahnya 2,500, itu satu yang realistik. Jadi apa yang kita nak buat supaya pendapatan kita 500, tambah 500 lagi, ini caranya. Jangan sampai daripada 2,000 kita nak pergi 5,000. Itu tidak realistik. Ataupun daripada 2,000 kita nak jadikan 2,000 RM1. Itu terlalu rendah. Itu bukan satu. Jadi kita biar realistik. Maksudnya tidak terlalu tinggi, tidak terlalu rendah, tidak terlalu sukar dan tidak terlalu mudah. Begitu juga apabila kita dalam, tadi saya lihat hanya sebagai angka je lah, mudah tentang pendapatan. Tetapi sebenarnya dalam hidup kita kena tingkatkan contoh ibadah kita. Sama ada ibadah itu yang berbentuk hablum minallah ataupun hablum minannas. Contoh yang kita nak solat, misal kata tiap-tiap waktu berjemaah. Kita tengok kondisi kita sekarang. Kalaulah keadaan kita sekarang ini untuk menepati solat di awal waktu pun masih payah, maka kita target dulu untuk kita solat waktu, misal kata waktu isyak berjemaah. Nanti kita naikkan sikit waktu subuh berjemaah. Lepas tu barulah kita dah konsisten waktu isyak dan subuh berjemaah, barulah kata tiap-tiap waktu berjemaah. Jadi kita orang kata gradually, tadarruj, tingkatkan sedikit. Itu janji. Jadi kalau kita nanti kita berjanji terlalu tinggi, nanti bila tak tepati kita akan frust terhadap diri kita sendiri. Itu yang kita tidak ukur baju pada badan sendiri. Jadi begitu juga dalam berkorban. Kita hari ini kita kena, tadi pagi saya dengar motivasi pagi tentang bersedekah. Indah, ataupun kita lihat praktikal apa yang diberikan, ilmu yang diberikan oleh ustaz tadi. Jadi macam mana kita nak berkorban? Jangan kita berkorban terlalu banyak, jangan fikir terlalu sedikit. Tengok kemampuan kita. Jadi sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri kadang-kadang memberi panduan yang begitu praktikal. Seorang sahabat iaitu Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, dalam ketika dia sakit, dia bertemu waktu itu Rasulullah ada di sisinya. Dia kata dia nak wakafkan ataupun dia nak berikan, infakkan hartanya sebanyak 2/3 daripada hartanya. Rasulullah kata itu terlalu banyak. Dia kata 1/2 masih lagi terlalu banyak, kata Rasulullah. Dia kata 1/3
Rasulullah diam dan Rasulullah kata 1/3 pun masih banyak, tinggalkan sedikit untuk anak-anakmu dan keluargamu. Jadi begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu seorang sahabat begitu semangat nak korbankan 2/3 jadi setengah hingga 1/3, itu pun diminta untuk meninggalkan untuk keluarga, ya. Ini kehebatan Rasulullah. Sebab tu bila kita dengar tentang ajaran zuhud, misalnya zuhud ini, misalnya kata ada orang anggap zuhud ini tidak ada harta. Zuhud bukan tidak ada harta. Zuhud artinya kita tidak terikat ataupun tidak cinta pada harta, ya? Yang selalu dikatakan di hati kita tetap akhirat, dunia itu di tangan, ya? Akhirat itu di hati, dunia itu di tangan. Itu orang yang zuhud. Artinya orang zuhud ni bukan orang yang tidak memiliki apa-apa, tetapi orang yang zuhud ialah dia memiliki banyak, tetapi dia tidak dimiliki oleh apa yang dia miliki, ya. Dia tidak jatuh cinta pada hartanya, ya. Jadi orang zuhud ni, kita pun bila baca dalam kitab-kitab tasawuf, kita kata kita nak jadi orang yang zuhud lah, ya, sebab yang orang yang zuhud ni dekat dengan Allah. Maka waktu itu macam mana kita nak pergi kepada zuhud? Mula-mula tinggalkan yang haram dulu, tinggalkan rezeki yang haram dulu, kemudian kita jauhkan dengan yang makruh. Itu peringkat kedua. Akhirnya barulah kita kurangkan yang halal tu, ya. Jadi jangan sampai kita mula-mula kita nak pergi, bila kita baca ilmu tentang zuhud, mula-mula pergi terus kita nak kurangkan yang halal. Jadi nanti kita belum lagi taraf iman kita belum tahap lagi kekuatannya untuk memikul, ya. Itu yang dikatakan la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak membebankan kita melainkan mengikut kemampuan. Kemampuan kita apa? Kemampuan iman kita. Kemampuan iman kita untuk menanggungnya. Jadi mula-mula iman kita orang awam ni tinggal yang haram dulu. Kemudian kita jauhkan yang syubhat, yang makruh. Kemudian baru kita kurangkan yang halal. Itulah tahap-tahap kita, insya-Allah. Jadi punca lagi yang keduanya ialah ini yang akhir sebelum saya buka kepada kita perkongsian. Punca gagal lagi ialah apabila kita tidak ikut priority. Orang kita sekarang ni kita tidak ikut orang first thing first, atau dalam Islam ni lebih indah lagi bahasanya, tidak ada, kita tak ikut aulawiyat, kita tidak ikut keutamaan. Jadi dalam kita nak melaksanakan janji terhadap diri kita, sama ada kita nak melakukan ibadah ke, ataupun nak meningkatkan, sama ada ibadah yang berbentuk hablum minallah atau hablum minannas, ataupun nak tinggal dosa kita kepada Allah ataupun dosa kita pada manusia, ataupun kita nak supaya taraf kehidupan kita lebih baik dan sebetulnya, kita kena ikut apa yang dikata hukum Pareto. Hukum Pareto ni, ini hukum sunatullah ditemui oleh Pareto lah, tetapi sebenarnya di dalam sunatullah ni ialah rupa-rupanya dalam kehidupan kita ada 20% perkara yang sangat penting yang kita kena pasti, yang apabila kita fokuskan 20% itu, kita tumpukan usaha kita pada 20% itu, 80% dia akan menggerakkan yang 80% itu sebagai impak untuk diselesaikan. Jadi kita kenal perkara-perkara yang sangat-sangat penting dalam hidup kita, yang 20% itu, maka kita fokus pada yang 20% itu, insya-Allah yang baki 80% itu dia akan selesai secara automatik apabila 20% ini kita selesaikan. Ini yang dikata hukum Pareto. Macam kita lihat sekarang ni lah, sebagai contoh supaya nampak boleh divisualkan oleh para pendengar, ialah katalah kita ada satu bikar ataupun balang, kemudian kita ada batu-batu besar, kita ada batu-batu kecil, kemudian kita ada pasir. Jadi orang kata tolong penuhkan semua batu besar, batu kecil, pasir ini ke dalam balang tadi. Jadi kalau kita tidak bijak, kalau kita kurang berfikir, kita akan masuk pasir-pasir dulu. Kemudian kita masuk batu kecil. Bila nak masuk batu besar, tak akan masuk lah. Sebab dah penuh itu. Itu tidak hukum Pareto. Tidak hukum yang dikata aulawiyat. Aulawiyatnya ialah, keutamaannya, kita masuk batu-batu besar dulu. Kemudian kita masukkan batu-batu kecil dulu. Kemudian dah penuh dah tu. Tapi masih ada ruang-ruang kecil kan. Masa kita masuk pasir-pasir tu, kita goyang. Akhirnya pasir tu masuk di celah-celah batu besar dan batu kecil tadi. Jadi itu yang dikata aulawiyat dalam hidup. Jadi apabila kita nak berjanji pada dalam diri kita, ialah kita fokus dulu. Contoh
Contoh ya, hidup kita dalam keadaan lintang pukang, haru biru, ada banyak masalah, ada masalah keuangan, ada masalah perhubungan, ada masalah kerja, ada masalah ibadah. Dalam ibadah tu ada masalah yang besar sekali, iaitu kita belum menepati solat. Kita tak solat. Selesaikan solat dulu. Solat tu macam batu besar tadi lah, dan 20%. Sebab tu orang kata, kalau hidup kita lintang pukang, bagaimana kita nak bermula? Mulakan dengan solat dulu. Jadi bila ada solat itu, kita boleh menempati waktu. Bila kita melaksanakan solat, kita jaga kebersihan. Bila kita solat, misalnya kita ada ketenangan. Ketenangan itu kita gunakan untuk menyelesaikan masalah perhubungan, contoh. Jadi kita pilih untuk janji pada diri kita ni, kita pilih perkara-perkara yang besar-besar dulu, insya-Allah. Jadi ini yang penting. Jadi contoh, kita ada masalah dengan manusia, masalah dengan kawan ada, masalah dengan guru ada, masalah dengan ibu bapa, selesai dulu masalah ibu bapa dengan ibu bapa dulu, kerana redha Allah terletak pada redha ibu bapa. Selesai masalah kita dengan ibu bapa, baru kita selesaikan masalah kita dengan isteri ataupun dengan anak-anak, dengan guru dan sebagainya. Jadi ini yang dikatakan, untuk kita tidak gagal menepati janji terhadap diri kita sendiri, ialah tunaikan janji kita dengan Allah dan ikut aulawiyat dari segi apabila kita nak berjanji pada diri kita sendiri, insya-Allah. Jadi saya serahkan kepada Ustaz Irwan untuk kita sama-sama berkongsi dengan para pendengar, insya-Allah. InsyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih pada Ustaz yang telah memulakannya untuk kita menyambung kembali siri ini untuk kali kedua, bahagian yang kedua, Islam itu Indah, dengan tajuk janji kepada ilahi dan diri. Dan tiba masanya sebentar lagi kita akan beri laluan pada anda di talian 03-6205-1500, 03-6205-1500, ataupun SMS ke 39111 dan juga di Facebook Kinaul FM. Kita nantikan soalan daripada anda. Kita berehat seketika, kembali lagi selepas ini. Baik, kita kembali lagi untuk meneruskan Islam tu Indah. Kita bawakan pada anda bersama-sama kita di studio Ustaz Baharul Mak Joy, dengan topik yang kita bawakan, janji kepada ilahi dan diri, untuk siri yang kedua, bahagian yang kedua. Kita alu-alukan waktu ini pada anda yang ingin bertanyakan persoalan, boleh terus ke talian 03-6205-1500, 03-6205-1500, ataupun SMS kan ke 39111 dan juga di Facebook Kinaul FM. Baik, saya nak mulakan dulu dengan pertanyaan daripada rakan kita di Facebook terlebih dahulu, daripada Rasmah Rahman. Katanya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya selalu janji pada diri saya bangun 4.30 pagi untuk bertahajud, tapi susah sangat nak bangun Ustaz. Jadi sangat sedih rasanya. Jadi mungkin Ustaz boleh berikan sedikit bantuan untuk berikan kemudahan beliau. Ya. Terima kasih kepada sahabat kita Rasmah yang telah berkongsi ilmu kita pada pagi ini tentang janjinya untuk bangun 4.30 pagi tetapi selalu gagal. Jadi apa solusi ataupun penyelesaian kepada janji yang selalu dimungkiri ini? Pertamanya, saya katalah tadi, kalau kita lihat kepada adab-adab sebelum tidur, sebelum kita tidur hendaklah kita niat untuk kita bangun tahajud. Tahajud ni ialah dari perkataan terjaga, berjaga, bangun, jaga, kita jaga. Maka jadi tahajud ni apabila kita bangun daripada tidur dan kita ambil wuduk, kita sembahyang. Itu yang kata sembahyang tahajud. Jadi kita niat. Ini adab dalam tidur. Dalam hadis kata, kalau kita dah niat untuk kita bangun tapi kita tak bangun, tetap kita mendapat pahala orang yang bangun tahajud. Ini yang kita niat. Niat. Ingat ya, niat itu ialah suatu azam dalam diri kita yang diiringi oleh tindakan. Kalau kita kata niat tapi memang tak nak bangun sebenarnya, tapi niat itu bukan niat sebenarnya. Itu hanya orang kata angan-angan saja, ataupun kita bermimpi-mimpi sajalah gitu ya. Jadi pertama, kita kena terus niat. Yang kedua, macam saya katakan tadi, kalau 4.30 itu terlalu awal, maka kita boleh enjakkan sedikit mengikut kemampuan kita. Sekarang waktu subuh dah lewat dah, sampai 6-5 minit kan Ustaz, dah sampai. Jadi ini adalah satu kesempatan untuk kita ya. Tahajud itu misal kata sebelum waktu subuh itu dah dikata tahajud. Jadi kalau kita bangun pukul 6 pun sempat lagi untuk kita tahajud. Jadi
maksud saya sekarang ialah daripada pukul 4.30 tu kita enjakkan sedikit, katalah pukul 5 ataupun 5 suku atau 5.30 atau 5.45. Kita enjakkan sedikit sesuai dengan kemampuan kita lah. Jadi yang eloknya ialah 2/3 malam. Tetapi kalau kita tak dapat, kita orang awam, untuk dapat kita pahala, untuk kita dapat derajat ataupun pahala orang yang bangun malam juga, ialah selagi belum waktu-waktu subuh, itu dia katakan kita bangun tidur itu tahajud lagi. Jadi kita kena berjanji pada diri kita ikut kemampuan kita. Jadi enjakkanlah sikit waktu tu, jangan 4.30. Katalah 5.30 atau 5.45. Jadi itu. Kemudian yang kedua ialah apabila kita nak buat suatu perkara tu, dia mesti ada katakan mujahadah. Bila kita ada mujahadah ni, kita mesti ada strategi dalam bermujahadah. Strategi, jangan kita lawan nafsu kita, jangan kita lawan syaitan. Maksudnya bila kata mujahadah tu, kita lawan dua musuh kita lah. Yang pertama musuh dalam diri kita iaitu nafsu, dan musuh dalam diri kita juga ialah syaitan. Jadi kita kena ada strategi. Strateginya macam mana? Kalau kita nak bangun tahajud, kena tidur awal, contoh. Kemudian kita jangan makan yang berat-berat, misal kata menjelang tidur. Kalau boleh kita makan malam sebelum maghrib dah makan dah. Kalau kita lapar sangat tengah-tengah malam, kita ambil orang kata sapalah benda-benda yang sikit-sikit. Jangan makan yang berat-berat. Bila makan yang berat-berat, kita akan menyebabkan apa? Payah untuk kita bangun. Itu strategi. Yang kedua, kita tidur kailullah, iaitu kita tidur sebelum zuhur tu kita tidur. Kerana tidur sebelum zuhur ini adalah satu strategi untuk kita dapat kekuatan untuk bangun waktu malam, contoh. Yang ketiga, strategi lagi, misal kata kita adakan kawan. Kalau di asrama kita ada kawan-kawan sama-sama berjemaah, kita bangun pukul berapa, ni janji-janji. Bila kita ada geng, kita ada geng yang betul, jadi dia akan memberi kekuatan. Kawan ni bangun, kita akan bangun, kita kata menumpang semangat kawan. Bukan kita beribadah kepada kawan, tetapi barakah berjemaah itu ada. Itu yang kita kata. Jadi di samping itu, misal kata contoh, kita mestilah solat, kita mesti tidur dalam keadaan yang misal kata yang dalam keadaan puas kita tidur tu. Selesa kita tidur tu, dengan kita letakkan jamnya yang bagus, jam loceng yang baik dan sebagainya. Itu akan strategi-strategi kita. Tetapi strategi yang lebih hebat ialah kita minta Allah mudahkan kita. Sebab tu selalu kita doa yang katakan, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kita minta pada Allah untuk kita, apa dia? Pertama, untuk mudah ingat kepada Allah, untuk syukur kepada Allah, dan untuk memperbaiki amalan. Bila Allah permudahkan kita semuanya akan jadi mudah. Sekarang ni kita jendak, tapi belum lagi kita Allah nak kepada kita. Jadi kita kena minta supaya Allah nakkan kita, Allah permudahkan kepada kita. Caranya ialah kita berdoa kepada Allah. Minta kepada Allah sendiri untuk dimudahkan bangun tahajud, insya-Allah. Insya-Allah. Baik, terima kasih kepada Ustaz, dan kita teruskan lagi dengan rakan kita yang berikutnya. Di talian waktu ini bersama-sama kita Kak Ros dari Seremban. Mungkin ada sesuatu yang boleh kita kongsikan untuk waktu ini. Silakan Kak Ros. Kak Ros ingin bertanyakan pada Ustaz mengenai diri Kak Ros lah. Kak Ros ni memang selalulah mengikuti Radio IKIM ni, memang Kak Ros berminat sangat lah. Tapi sekarang ni Kak Ros nak tanyakan persoalan tentang masalah keluarga lah. Mak Kak Ros ni pun sekarang ni dah mula-mula lah menjinak-jinakkan diri kan. Dah kata banyaklah perubahan-perubahan buat sejak dah dengar Radio IKIM ni. Alhamdulillah lah. Tapi kadang-kadang bila kita nak buat baik tu, kita ni kan ada masalah kan. Masalah luaran tak adalah, masalah dalam keluarga. Kadang macam mana kita nak buat, nak hindari benda-benda macam tu supaya kita menjadi sentiasa istiqamah lah dengan kebaikan yang kita ada tu. Itu jelas persoalan Kak Ros. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Kak Ros kerana berkongsi rasa dengan kita. Pertama, saya nak ucapkan tahniah lah pada Kak Ros dan semua pendengar yang terus tidak jemu-jemu untuk menimba ilmu daripada Radio IKIM, insya-Allah. Sebenarnya ilmu ini gerbang utama untuk kita jadi baik dah. Kemudian apabila ada ilmu tu, kita nak buat perubahan. Bila kita nak buat perubahan itu, ada rintangan, halangan-halangan tu sama ada yang datang daripada dalam diri kita sendiri dan daripada luar diri kita. Dan daripada luar diri kita tu termasuklah keluarga kita, kawan-kawan kita, manusia lah, ataupun pekerjaan kita kadang-kadang, ataupun kadang-kadang kesihatan kita. Jadi ini perkara-perkara yang halangan. Kenapa bila kita nak dekat kepada Allah ada halangan?
Allah adakan halangan ni kerana halangan ni dia yang menyebabkan kita lebih dekat daripada Allah. Saya selalu katakan layang-layang tu naik apabila dia melawan angin. Layang-layang tidak akan naik dengan mengikut angin. Jadi bila kita nak buat baik, Allah datangkan halangan. Halangan itu menyebabkan kita lagi kuat kita untuk menguatkan kita sebenarnya, ya. Jadi bagaimana yang dikatakan halangan-halangan yang kata Kak Ros tadi daripada keluarga sendiri, ya. Jadi kita kadang-kadang memang mana-mana saja Rasul kita lihat diuji, ya, kadang-kadang daripada keluarga mereka sendiri. Yang kata Nabi Nuh, cerita Nabi Nuh, kita tengok Nabi Lut, kita nampak banyak cerita-cerita dalam kehidupan para sahabat sendiri pun menghadapi tantangan daripada keluarga mereka sendiri, ya. Subhanallah, apa yang kita boleh belajar ialah yang paling penting sekali ialah bagaimana diri kita terhadap diri kita sendiri itu dulu, ya. Sebab itu kita kena mengubah diri kita tanpa kita rasa terbeban dengan masalah-masalah daripada keluarga kita. Misal kata, ya, kita kena anggap gini, ya, jangan anggap bila kita nak berubah ni, bila kita nak berubah keluarga kita akan mengikut kita. Tidak, ya, kita akan ubah dulu diri kita, kemudian baru kita sikit sebanyak kita boleh mengubah keluarga kita. Jadi macam mana kita kena lihat bahawa apabila kita berubah ke arah Islam, kita menjadi orang yang lebih baik, orang yang lebih lemah lembut, orang yang lebih berakhlak, orang yang lebih bertoleransi, contoh, ya. Jadi akhirnya orang melihat perubahan kita itu bukan saja memberi manfaat kepada diri kita, tetapi dia memberi impak kepada orang di sekeliling kita. Jadi kadang-kadang kita marah, ni yang menyebabkan ni, kita semayang, kemudian orang lain tak semayang, kita marah kepada orang yang tak semayang. Sedangkan kita nak memperlihatkan kesan solat itu kepada orang yang tak semayang, supaya orang tak semayang dia lihat, oh, ada kesan orang yang solat ini. Dulu bisa kata, contohlah kita dalam keluarga, ya, dulu kita ni pemarah. Bila kita solat, nampak sejak hari-hari ni kita boleh kawal diri kita. Dulu kita malas, contoh. Bila kita solat, jadi rajin. Dulu kita ni pengotor. Bila kita solat, jadi pembersih, ya. Dulu kita tidak menepati waktu. Bila kita solat, jadi menepati waktu. Bila kesan-kesan baik itu dilihat oleh keluarga kita yang terdekat, maka waktu itu mereka mula tertanya-tanya, apa sebab perubahan ini berlaku? Dan bila datang pertanyaan itu, maka waktu itu orang akan dapat jawapannya. Jawapannya dalam bentuk sikap. Jadi ini yang dia. Tetapi apa yang berlaku kini ialah apabila kita solat, apabila kita buat perubahan untuk aurat dan sebagainya, kita menjadi lebih sombong. Kita menjadi orang yang lebih, bisa kata, kasar. Kita tak nampak macam mana yang dikatakan lemah lembut dalam kasih sayang tu, tak nampak kesannya. Jadi sebab itu kadang-kadang keluarga kita makin menjauh kita, ya. Sebab itu cuba fikir, ya. Jangan marah kalau orang lain atau keluarga kita lah tidak berubah mengikut apa yang kita kendaki, kalau kita sendiri tidak berubah mengikut apa yang kita kendaki, ya. Jadi sebab itu kita kena ketat pada diri kita dengan longgar terhadap orang lain. Maksudnya ketat tu kita pada diri kita, pada diri kita amalkan disiplin yang keras, yang tekat, mesti bangun, mesti buat perubahan. Tapi pada kawan-kawan kita ataupun pada dalam konteks ini pada keluarga kita, kita kena longgar sikit, lenient sikit, dan insya-Allah. Dan rasa lama kelamaan insya-Allah keluarga kita akan berubah. Sebab itu kalau kita lihat dalam sejarah-sejarah mana saja, bila kita berubah ke arah kebaikan, selalunya keluarga akan ikut. Lambat laun dia akan ikut, insya-Allah. Insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Kita teruskan lagi dengan pemanggil kita seterusnya di talian, Encik Muhammad Ali dari Subang. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ali daripada Subang. Saya nak tanya soalan berkenaan dengan apa ni. Saya sebenarnya dah berniat untuk tinggalkan satu-satu kejahatan ni. Yeah. Memang buruk sangatlah, teruk sangatlah daripada saya lah. Yeah. Tapi setiap kali saya buat mesti gagal. Lepas dah buat tu, lepas tu menyesal. Lepas tu buat lagi azam baru. Saya tak nak buat lah. Lepas tu datang lagi. Nak minta tolong Ustaz, berikan sedikit. Macam mana saya nak selesaikan masalah ni. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih Cik Muhammad Ali, kerana sekali lagi satu soalan yang sangat baik, sangat baik, kerana dia adalah persoalan semua orang. Semua orang, Jadi
Sebab itu bila kita nak buat baik ni, sehingga ada satu ungkapan dia kata, mulakanlah kebaikan tu berkali-kali. Artinya kita mula sekali tak jadi baik lagi, kita mula sekali tak baik lagi. Jadi artinya sampai ada ungkapan yang mulakanlah kebaikan itu berkali-kali. Artinya kita kena berkali-kali. Mungkin sekali kita buat gagal, sekali buat lagi gagal, 2-3 kali gagal. Jadi sebab itu bila kita lihat dalam kehidupan dunia, Ustaz Irwan, bila orang berusaha kepada dunia dan sebagainya, ada ungkapan yang berkata ya, tidak ada istilah gagal, yang hanya ada feedback saja. Feedback ataupun maklum balas lah kenapa kita gagal. Artinya sampai dikatakan kegagalan adalah satu kejayaan yang ditangguhkan. Itu orang yang cari dunia ni, yang nak jadi millionaire, yang nak jadi ni. Tetapi kita dalam menuju Allah pun seharusnya semangat kita, kalau tak lebih tinggi daripada itu pun mesti sama macam tu. Maksudnya sekali kita gagal bukan artinya kita gagal. Sebab itu kita macam ni untuk diri kita sendiri, jangan mudah kecewa. Jangan label kegagalan kita dengan kita kata aku seorang yang gagal. Jangan. Sebab tu kita kata kita gagal tak apa, tapi jangan label diri kita aku ni is a failure lah, aku ni memang orang yang memang gagal lah. Sebab tu saya kata kita boleh kalah tapi jangan mengalah. Artinya berterusan. Orang kata keep hope alive. Maksudnya kita hidupkan sentiasa harapan. Kita dalam istilah tasawuf dikatakan ketuklah pintu kita untuk mendapat hidayah daripada Allah. Ketuk walaupun tak terbuka, satu hari pintu tu akan terbuka juga. Sebab itu ketika ditanya kepada Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, bagaimana keadaan seorang yang apabila dia melakukan dosa, kemudian dia bertaubat, kemudian dia kembali berdosa, kemudian dia bertaubat, kemudian dia kembali berdosa. Apa jawab Imam Ghazali? Hendaklah dia berterusan bertaubat walaupun dia akan kembali berdosa, kerana mungkin kematiannya datang sewaktu dia sedang bertaubat ataupun dia sedang berdosa tetapi sedang menuju satu taubat. Jadi kita dengan itu kita tak boleh kecewa dengan diri kita. Jadi sebab itu apa yang penting lagi, kita katakan hidupkan harapan kita, jangan putus asa. Sebab itu di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan yang putus asa daripada rahmat Allah ni hanya orang kafir saja. Orang Islam dia tidak akan putus asa walaupun dia bertaubat dan kembali berdosa, dia tidak akan putus asa, Ustaz Irwan. Tetapi selepas nombor 1 ni, pergilah yang kedua, yang kita apa sebab kita kembali kepada dosa tu. Kena ada strategi tadi. Kena ada strategi. Oh, aku berdosa, aku kembali pada dosa ni kerana kawan-kawan aku masih lagi kawan-kawan yang orang kata wrong gang ni, kawan-kawan yang salah ni. Jadi kalau gitu aku nak jarakkan dengan kawan. Kenapa aku berdosa? Aku masih duduk di tempat-tempat yang mendedahkan aku kepada dosa. Contoh kita selalu pergi ke tempat-tempat yang bermaksiat ni. Kita kalau nak berdepan dengan maksiat, kita kalah. Tapi caranya ialah jangan pergi ke tempat yang boleh mendedahkan kita kepada temptation, godaan maksiat tu. Jadi dekat pun jangan. Sebab itu kita ambil apa yang Allah kata la taqrabu zina. Jangan kita dekat, hampiri zina. Hampiri zina tu macam mana? Perbuatan-perbuatan mukadimah zina tu kita potong awal-awal lagi. Sebab kalau berdepan kita kalah. Jadi jangan ambil peluang berdepan pun. Jangan dekat dengan tempat-tempat, jangan dekat dengan kawan-kawan, jangan begitu. Jadi kita kena ada strategi ini. Okey, kenapa aku masih lagi melakukan dosa tu? Kerana aku duduk seorang-seorang. Bila duduk seorang-seorang ni, tidak ada kawan dan tidak semua. Okey, mulai sekarang aku selalu nak berjemaah, misal kata dengan kawan-kawan yang baik, kemudian di tempat-tempat yang baik, dengan program-program yang baik. Saya kata, jadi kita kena ubah bi'ah kita, ubah kawan kita, bi'ah tadi persekitaran kita, kawan kita, program kita dan sebagainya. InsyaAllah. Kalau dulu, misal contoh anggap dalam mujahadah, kalau dulu kita kembali berdosa, contoh dalam masa sehari je dah kita kembali berdosa dah. Kita tobat hari ni, besok dah kembali berdosa. Jadi kali ni kita lawan-lawan dapat 2 hari. Satu kejayaan. Kemudian besok kita lawan-lawan dapat 3 hari. Kembali berdosa tapi jarak ni dah panjang sikit. InsyaAllah lama kelamaan mungkin seminggu, mungkin sebulan, dan insyaAllah kita akan tinggalkan terus dosa kita. Jangan kita kecewakan
diri kita sendiri. Jangan kita kecewa. Keep hope alive, maksudnya bagi pada harapan. Jangan marah-marah, jangan mengutuk diri sendiri, ya. Bagi harapan pada diri kita sendiri, insya-Allah. Alhamdulillah. Baik Ustaz, kita dah sampai ke penghujung pertemuan kita. Ada baiknya kita tutup dengan sedikit kesimpulan yang boleh Ustaz bawakan, dan juga untuk kita dapatkan segala apa saja yang boleh kita perincikan sama, kita akan dengan Ustaz untuk diteruskannya. Ya, yang penting apabila kita berjanji pada diri kita sendiri, ya, pohonlah bantuan daripada Allah untuk menunaikan janji itu. Dan sekiranya kita gagal dalam menunaikan janji kita, jangan mengalah. Kita teruskan untuk kita bertekad, berazam, kerana apabila kita bertekad dan berazam untuk menunaikan janji kita, walaupun kita kalah, kita akan berada terus di jalan yang benar, di jalan yang benar. Sebab tu selalu saya katakan, kalau kita sesat di hujung jalan, balik ke pangkal jalan. Kalau kita sesat jalan, tetapi sekiranya kita sudah di jalan yang benar, tetapi ada halangan-halangan yang besar, apa jawabnya? Teruskan perjalanan. Jadi bila kita sesat di hujung jalan, balik ke pangkal jalan kalau jalan kita salah. Tetapi sekiranya jalan itu sudah benar, sedangkan banyak halangan-halangan, banyak kekangan-kekangan, jawapannya ialah teruskan perjalanan. Artinya teruslah berjanji pada diri kita sendiri untuk melaksanakan perkara yang baik. Kemudian apabila kita gagal, berjanji lagi dan teruskan lagi, berjanji lagi, teruskan. Berjanji pada diri kita untuk tidak mengalah dalam mujahadah. Sekali lagi saya tegaskan, berjanjilah pada diri kita untuk tidak mengalah dalam bermujahadah menuju Allah, insya-Allah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Ustaz yang sudi bersama-sama kita untuk kali ini. Kita menyambung bahagian yang kedua, janji kepada ilahi dan diri. Semoga memberikan manfaat untuk semua, dan untuk anda jangan lupa untuk ikuti kembali siri ini bersama dengan Ustaz Fahrul dengan tajuk kita bawakan pada kali ini. Untuk anda ikuti siaran ulangannya jam 1 pagi tengah malam nanti. Di samping itu juga untuk hari Sabtu jam 9 pagi, dan tidak ketinggalan dalam bentuk penulisan dan ulangan agama untuk berita harian pada hari Rabu minggu hadapan, insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.